Jom kita selami satu kisah epik tentang penaklukan dan kebijaksanaan yang diambil terus daripada Naskah Agong Sulalatus Salatin atau yang lebih kita kenali sebagai Sejarah Melayu. Ini bukan kisah perang biasa tau. Ini kisah tentang macam mana bala tentera terhebat di dunia dihentikan bukan dengan pedang tapi dengan sebuah cerita. Jom kita kembali ke zaman silam. Kita mulakan dengan ayat yang cukup mengerunkan. Eh. Bumi pun bergentar seperti gempa, gunung pun bergerak dan segala sungai pun habis kering. Ah, ha, ini bukan sekadar kiasan atau ayat berbunga-bunga. ya. Eh. Ini adalah gambaran sebenar kuasa yang akan kita saksikan. Kuasa seorang raja yang tenteranya begitu ramai sampai muka bumi pun boleh berubah bila mereka lalu. Okey, kenalkan watak utama kita. Raja Suran. Dia ni bukan calang-calang raja. Dia seorang maharaja yang kerajaannya terbentang luas dari timur sampai ke barat. Memang tak ada tandingan lah dalam dunia dia. Tapi macam biasa kan? Selalu ada satu lagi wilayah yang dia nak takluki. Ha, cuba tengok ni. Boleh kata hampir seluruh dunia dah tunduk pada Raja Suran. 99% semua raja-raja lain bawah kuasa dia. Tapi ada nampak tak 1% yang kecil tu yang masih bebas. Satu empire besar yang belum ditawan, negeri China. Jadi kita pun tertanya-tanya kan, untuk raja yang dah ada segalanya, apa lagi yang dia nak? Jawapannya mudah je. Jawapan itulah yang memulakan konflik utama dalam cerita kita ni, satu penaklukan terakhir. Bila dah ada matlamat, apa lagi? Raja Suran pun mulakanlah kempen dia. Dia kumpulkan tentera yang, subhanallah, besar dan ramai sangat. Sampaikan pergerakan dorang je dah macam satu kuasa alam. Cukup untuk ubah landscape bumi. Nah, faham tak betapa hebatnya kuasa dia? Bayangkan ni, 1,200 orang raja. Bukan naskah biasa tau. 1,200 raja bawahan datang bawa tentera masing-masing untuk ikut perang ni. Hu memang gila punya kuasa politik dan tentera. Dalam sejarah Melayu, cara orang gambarkan tentera ni bergerak dah macam bencana alam. Hutan tebal yang orang lalu terus jadi padang lapang. Tanah bergegar macam gempa bumi. Sungai yang orang seberangi pun boleh jadi kering. Begitulah ramainya. Oh, dan yang ni pun satu gambaran yang hebat. Bayangkan, malam yang gelap gelita, tapi kawasan perkemahan orang terang benderang. Bukan sebab unggun api atau pelita, tapi sebab kilauan jutaan senjata yang memantulkan cahaya. Kalau musuh nampak dari jauh, memang kecut perutlah. Jadi, sebelum sampai ke China, Raja Suran nak buktikan dulu yang tentera dia ni memang tak boleh dikalahkan. Ada dua kerajaan hebat cuba nak halang laluan dia. Dan boleh kita katakan nasib orang tak berapa baiklah. Mula-mula, Gangga Negara. Raja dia, Raja Gangga Shah Johan, tewas bila Raja Suran sendiri yang pecahkan pintu kota dan tetak lehernya. Selesai. Lepas tu, Kerajaan Langiu pula diperintah oleh Raja Chulan. Tentera dia ramai macam lautan. Tapi, tak cukup. Raja Chulan pun tewas kena panah tepat ke dada oleh Raja Suran sendiri. Nampak tak coraknya? Dua raja, dua kerajaan tumbang. Reputasinya makin kukuh. Jadi, setiap kemenangan ni bukan sekadar menakluki tanah baru, tapi membina satu legenda. Legenda tentang seorang raja pahlawan yang mustahil untuk dikalahkan. Orang dah tak anggap dia sebagai raja biasa. Dia dah jadi satu kepastian. Kalau raja suran datang, kau pasti kalah. Okey, sekarang kita tukar babak. Jom kita ke China. Kat sana, bila berita Raja Suran nak datang sampai, reaksi orang bukan siapkan pedang, tapi ketakutan. Bila cerita pasal tentera yang tak terkalah ni sampai ke istana, terus jadi panik. Sebab apa? Sebab orang tahu kalau lawan berdepan memang sah-sah akan kalah. Ha, ini bukan cakap-cakap kosong. Ini kata-kata Raja Cina sendiri. Dia mengaku yang kalau Raja Suran betul-betul sampai, Empire Cina akan musnah. Nampak tak betapa terdesaknya keadaan masa itu. Dan di sinilah ceritanya jadi betul-betul menarik. Raja Cina ni sedar kalau guna otot, guna pedang memang takkan menang. Jadi konflik ni beralih. Ia bukan lagi pertarungan kekuatan tapi pertarungan akal. Dia perlukan strategi bukan pertempuran. Lepas tu datang seorang menteri tua dengan satu rancangan yang sangat genius tapi sangat pelik. Bukan rancangan perang tau, tapi rancangan untuk menipu. Jom kita tengok langkah-langkah dia. Ada orang tua, ada pokok buah ada jarum berkarat, apa benda semua ni kan? Tapi percayalah, setiap satu butiran ni penting untuk cipta satu ilusi yang sempurna. Maka, tibalah kita ke kemuncak cerita. Pertembungan dua kuasa besar ni akhirnya berlaku. Tapi bukan di medan perang tak ada bunyi pedang berlaga. Sebaliknya ia berlaku di tengah lautan bila perisik Raja Suran ternampak sebuah kapal yang sangat-sangat aneh dari China. Inilah dia, pembohongan pertama mereka. Kelasi-kelasi tua atas kapal tu cakap masa diorang mula-mula berlayar dulu, diorang semua masih muda remaja. Dan pokok-pokok buah atas kapal tu hanyalah biji benih yang diorang tanam masa tu. Puh nak tunjuk betapa lamanya perjalanan tu. Ha, sinilah letaknya kebijaksanaan rancangan tu. Setiap bukti yang diorang tunjuk tu ada mesej tersirat orang-orang tua yang dah tak bergigi, nak cakap perjalanan ni makan masa seumur hidup, pokok buah yang dah matang, nak cakap ia ditanam dari biji masa mula-mula bertolak. Dan yang paling power, diorang tunjuk jarum-jarum halus berkarat, lepas tu cakap, ini dulu asalnya batang besi besar lengan tau, tapi dah haus sebab terlalu lama di laut. Wow, itu memang pukulan maut dalam penipuan ni. Dan... Tipu helah tu berjaya seratus peratus. Raja Suran, penakluk agung tu, dia percaya bulat-bulat. Dia cakap, kalau macam ni, jauh sangatlah China ni. Bila kita nak sampai, elok kita patah balik sajalah. Bayangkan, tanpa satu pertempuran pun, cita-cita terbesar dia tamat macam tu je. Dan penting untuk kita ingat ya, kisah yang luar biasa ni bukan cerita dongeng semata-mata. Ia adalah sebahagian daripada warisan sastra kita yang tercatat dalam Sulalatus Salatin atau Sejarah Melayu sebuah teks asas yang membentuk pemahaman kita tentang dunia Melayu lama. Jadi sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan. Apakah ukuran kuasa yang sebenar? Adakah ia bala tentera yang begitu besar sampai boleh meratakan gunung? Ataupun sebuah cerita yang begitu bijak sampai boleh hentikan tentera itu tanpa perlu berlawan langsung? Kisah Raja Surani hampaknya ada jawapannya kan? Cuba fikir-fikirkan.